bergerak, wahai demi untuk negara. Melawan siapakah musuh durjana. I have numbers. Pasukan ni, pasukan itu, pasukan sana, pasukan sini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gerak, gerak, gerak khas. Alright, report card, report card. Gerak khas. Kita bukan nak cerita pasal gerak khas ke, Yusof Aslam ke, Galak ke, ataupun Soul, Soul. Soul pula tak boleh. Soul tak boleh cerita kan, nanti. Alright, report card. Fokus untuk Liga Super 2023. Fokus pasukan. So kita, kalau dengar je lagu tu, kita tahu mesti berkaitan dengan polis diraja Malaysia. So kalau berkaitan dengan polis diraja Malaysia, tentang bola sepak ni, berkaitan dengan bola sepak ni, PDRM dengan bola sepak tak ke mana. Antara PDRM akan menjaga keselamatan ketika perlawanan, dan juga PDRM pun diorang ada tim dalam Liga Super untuk tahun ni. Okay, alright, PDRM FC tahun ni telah dipromot ke Liga Super setelah mereka menduduki tangga ke-6 pada Liga Premier musim 2022 dengan format yang baru Liga Super pada tahun ini yang diperkenalkan oleh MFL. So secara automatik, secara automatik lah, bukan manual, manual lambat. Secara automatiknya PDRM FC akan ke Liga Super, akan bermain di dalam Liga Super untuk tahun ini. Tak banyak yang kita dapat berita tentang PDRM FC, sebabnya memang pasukan PDRM FC ni taklah seglamour pasukan-pasukan lain. Tapi mereka ada effort untuk memeriahkan Liga Bola Sepak tempatan kita. Terima kasih kita ucapkan kepada pasukan PDRM FC. So PDRM FC ni pada tahun ni, macam biasalah, kita tahu PDRM FC ni dia tak segah mana. Dia relax, dia belanja pun ikut kemampuan. Tak ada yang nak heavy-heavy sangat. Tapi kita tahu pasukan-pasukan macam PDRM FC ni, sebenarnya diorang ni memang berbahaya. Mereka ni pasukan yang suka dijangka. Orang kata kadang-kadang tu boleh jadi giant killer. Tiba-tiba dengan pasukan-pasukan hebat, mereka boleh selamba je. Mereka bantai ke, kalahkan ke kan. Pada tahun ni, pasukan PDRM FC ataupun gelarannya Sang Saka Biru akan menggunakan khidmat Ketua Jurulatih Azmi Aziz dengan dibantu oleh Assistant Head Coach Eddie Edwin. Kalau ikut tahun 2 tahun lepas, Wan Rohaimi menjadi jurulatih PDRM FC. Masa tu tak silap aku, aku pun tak berapa nak ambil sangat cerita tentang PDRM FC ni tahun 2020 ataupun 2021 lah. Puan Rohaimi dia bawa PDRM FC, bagi aku masa tu memang sedap jugalah. Dan pada tahun ini mereka mengekalkan beberapa pemain, iaitu antaranya bagi aku ni big name lah, daripada tahun lepas dia dah ada, Azmi Muslim. Tak silap aku, Azmi Muslim ni tahun lepas dipinjamkan daripada Penang FC, tetapi dah terus kekal. PDRM FC juga masih mengekalkan pemain import mereka, pemain import tengah mereka daripada Jordan, iaitu Fadi Awad. Mereka juga masih mengekalkan pemain PDRM, iaitu anggota mereka sendiri, iaitu antaranya Amir Saiful Badli, Alif Nakiuddin, Amirul Wa'i Yaakob dan yang lain-lain lagi. Banyak juga kalau kata nak sebut. Antara pemain-pemain baru yang ditandatangani mereka untuk kempen musim ini, iaitu Iqmal Harun, Izafiq Ruzi, Alif Najmi, Syazrin Abu Samah dan juga beberapa nama lain lagi lah. Dan pemain import baru mereka yang telah pun disign, yang telah pun ditandatangani ialah kembalinya Bruno Suzuki ke pasukan PDRM FC. Bruno Suzuki pernah bermain dengan pasukan PDRM FC, iaitu pada tahun 2021 dan tak silap aku setengah musim kot dengan PDRM FC pada 2022. Juga tak asing lagi dalam kancah saingan Liga Tempatan, pernah bermain dengan pasukan Terengganu 2, Terengganu FC, pernah bermain juga dengan pasukan Negeri Sembilan FC. Pemain import yang kedua adalah Marcus Mekauli, iaitu pemain daripada Liberia. Dan pemain ketiga
yang ditandatangani oleh pihak MFC adalah daripada Nigeria, pernah bermain dengan pasukan senior, pasukan utama, pasukan Nigeria dalam sekali, kedua, tiga kali kalau tak silap aku. Aku tadi ada search Google sikit tadi, iaitu James Owosa. Berumur lebih kurang dalam 32 tahun, bermain sebagai pemain pertahanan, dan hikmatnya semestinya ditagih oleh pasukan PDRM FC untuk mengemudi barisan benteng terakhir pasukan PDRM FC. Ni mesti dia ada, orang kata, pair dengan Azmi Muslim. Azmi Muslim tu kan main defend. Dan dengar-dengar kabar angin-kabar angin tadi, ada aku tengok dekat kaca TV, Ucik Akbar juga akan dengar-dengar kata menyertai pasukan PDRM FC sedikit masa lagi. Dengar kata dah confirm tetapi belum lagi disahkan. Kita tunggu je, kalau keluar dekat media sosial, keluar dekat page rasmi pasukan PDRM FC, itu maksudnya confirm dah tu. Dan juga ketua pasukan Myanmar dengar-dengar kata macam tu juga, dah pun dah sign. Takpelah, kita tunggu je lah, tak payahlah kita nak mandai-mandai. Tapi seronok jugalah yang kabar angin ni kan, bila tak jadi tu fras kan, bila jadi tu aku dah cakap aku tak percaya. Tu sekadar, kadang-kadang itulah yang menjadikan musim perpindahan tu menarik, kalau ada berita-berita macam tu. Sampai sini saja untuk fokus pasukan PDRM FC untuk musim Liga Super 2023 ni. InsyaAllah kita akan kembali lagi, akan datang lagi dengan fokus pasukan lain-lain pula. Dan insyaAllah kita akan jumpa lagi. Jangan lupa like, subscribe, share dan juga komen Soplesi TV kepada pasukan PDRM FC. Semoga maju jaya di dalam Liga Super untuk musim ini dan akan datang, insyaAllah. So, selamatnya Harimau Malaya dalam Malaysia. Adios. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus sokong bola sepak tempatan. Teruslah jadi penghasut untuk bola sepak tempatan. Okey, aku nak cari Dipas. Bye-bye.